Silakan Yang Berhormat macam. Terima kasih Tuan Pengerusi. Saya merujuk butiran 20,000, sub butiran 20,100. Yang Berhormat Pengerusi dan rakan dan rakyat Malaysia, kebimbangan berkenaan dengan perjanjian timbal balas perdagangan Amerika Malaysia sememangnya memberi kesan kepada ekonomi dan kedaulatan negara. Dan pihak kerajaan Madani seringkali memberi jaminan Kononnya, kerajaan kalau mana benda ini mudarat, kerajaan boleh tarik diri pada bila-bila masa. Artikel 7.5, klausa tersebut menerangkan bahawa mana-mana pihak boleh menamatkan penyajian ini melalui pemberitahuan bertulis dan akan berkuat kuasa 180 hari selepas tarikh pemberitahuan. Akan tetapi, pihak yang akan tarik diri mesti ada sebab yang munasabah. Contohnya, kemucupan ekonomi, pengangguran naik dan sebagainya. Semua ni benda-benda yang Kementerian Ekonomi terpaksa hadap kesan daripada apa yang Kementerian Perdagangan buat. Ini adalah akibat daripada perjanjian tersebut bermaksud impak negatif telah pun berlaku dan kita hanya tarik diri untuk mengurangkan impak tersebut post event dengan izin. Kos-kosnya adalah sangat tinggi dan memerlukan dasar fiskal yang lebih besar untuk kembali ke paras asal. Pihak Amerika juga tidak menghuraikan kos yang akan ditanggung oleh kerajaan sekiranya kita tarik diri. Oleh itu, apa-apa pun boleh jadi. Kata bekas Menteri Ekonomi, Yang Mohd Pandan, for all intents and purposes, no country will do that. Dengan izin, maknanya apa? Tak ada negara yang tanda tangan dengan Amerika, lepas itu nak patah balik. Jadi, Malaysia selama hari ini pun tidak pernah dan tidak akan tarik diri daripada mana-mana perjanjian yang telah ditandatangani sebelum ini. Paling tidak, kerajaan tidak akan tanda tangan perjanjian antara bangsa pada peringkat awalnya. Jadi, Menteri MITI buat dakyah dan mitos yang mengatakan kalau kita tak tanda tangan depan tram hari itu, kita akan kena tarif 100%. Betul ke apa yang didakwa oleh Senator Tengku Zafrul? US tak pernah sebut pun nak kenakan tarif 100% pada Malaysia atau pada mana-mana negara ASEAN. Indonesia pun tak tanda tangan, tarif dia tetap 19%. Thailand pun tak tanda tangan, hanya menandatangani framework, tarif dia pun 19%. Vietnam pun tak tanda tangan, tarif 20%. Filipin tak tanda tangan. Filipin, ally kuat Amerika di rantau ini pun tak tanda tangan. Tarif tetap 19%. Semua hanya tanda tangan Framework Jepun pun sama Brunei pun tak tanda tangan Kemboja tanda tangan Tapi dia punya tarif turun Dari 49% ke 19% Jatuh 30% Kita tanda tangan Kurang 6% sahaja tarif Jadi ini cara berunding bijak atau tidak Yang kerajaan tergesa-gesa ni kenapa Jadi ini perkara yang saya minta Kementerian Ekonomi tolong jawab uh, Hal kedua Butiran yang sama, maklum diketahui pada tahun 2018 ketika Pakatan Harapan memerintah Felcra, Felda diletakkan di bawah Kementerian Ekonomi Saya fikir cara ini perlu diteliti semula untuk meletakkan agensi dan badan-badan persekutuan Seperti Felda dan Felcra untuk pembasmian kemiskinan di bawah Kementerian Ekonomi Kerana apa? Kerana saya bangkitkan minggu lalu, terdapat banyak masalah melibatkan laporan Ketua Audit Negara melibatkan jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC tentang hal-hal tak berurus, liability dan kerugian dalam Felkra Berhad. Kerugian sebenarnya Felkra tidak hanya dilihat pada penyata rugi laba tahunan tapi tersembunyi dalam struktur hutang dan prestasi anak-anak syarikat serta projek peladangan yang tidak cekap. Kita tengok ada isu liability dan tunggukan hutang yang besar yang Felkra Uh, dilaporkan setakat 2021 berjumlah 3.67 bilion. Jumlah ini mewakili 69% daripada keseluruhan liability Felcra yang mencecah 5.3 bilion ringgit pada tarikh yang sama. Laporan Ketua Adik juga menedahkan Felcra mempunyai tunggakan hutang yang tidak mampu dibayar berjumlah 312 juta ringgit. Kerugian anak syarikat dan usaha sama yang Felcra berhad lakukan antara penyumbang terbesar kepada keberhutangan Felcra kepada Felcra Berhad. Sebagai contoh, hutang syarikat-syarikat usaha sama estate, syarikat pembangunan hartanah seperti Felcra Properties kepada Felcra Berhad berjumlah 1 bilion ringgit sehingga Jun 2024 dilaporkan oleh PAC. Ini menunjukkan kegagalan pelaburan di luar perniagaan teras perdagangan. The core business tu dah menyimpang. Jadi, pengurusi dan yang hormat menteri, saya nampak banyak masalah-masalah yang disebutkan berulang kali. Kita sebenarnya tidak belajar dari pengalaman. Kita dah baiki elok-elok Felkra, Felda, serah pada orang politik. Orang politik, saya nak rekodkan di sini, mengamalkan politics of patronage, politik naungan. Bila dia pegang jawatan pengurusi, dia nak bagi makan kepada ketua-ketua bahagian. Dia bagi makan dengan letakkan mereka ni di tempat yang mana ada anak-anak syarikat. Kalau yang buat tu macam titi wangsa, saya tak rasa bimbang. Sebab dia pakar ekonomi, corporate guy. Tapi kalau orang ni jenis cari makan, itu buat pelaburan di sana sini rugi. Kesian pada orang padang terap, kesian pada orang tangga batu dan sebagainya. Di macam tak ada fekra. Tapi di belanja lenjan habis duit fekra ni, huh, punya tak ingat dunia. Ni tak boleh urus jenis apa ni. Ya? Yang conquer fekra ni UMNO Kelantan. Pasir putih. Haa? Tapi di tempat-tempat lain tak dibantu. Tempat yang memang fakrak ada mandat tidak dibantu. Macam Greek lah. Greek pengurusi uh, Mara nak jadi calon di Greek. Jadi dia gerakkan CSR dia di Greek. Tapi itu mengurangkan peruntukan untuk diberi kepada mana-mana pemilik ataupun yang layak menerima Mara di tempat-tempat lain. Jadi Greek ni lawan benda ni tapi urus tak betul tu. Jadi saya ingat benda ni ya, uh, pengurusi yang berhormat Menteri Kewa uh, Ekonomi. Walaupun kita tak tahu siapa nak ganti yang berhormat Menteri, tapi sebagai seorang teknokrat, sudah sampai masanya yang berhormat maklumkan kepada yang berhormat Tambun, selamatkan institusi pembangunan ekonomi Melayu Bumi Putera kita. Jangan biarkan politik naungan menjadi modal politik yang ingin diulang-ulang sehingga kerugian berulang kali. We never learn from the same mistakes. Jadi ini satu benda yang saya harap kita boleh baiki dalam belanjawan 2026. Terima kasih uh, Tuan Pengurusi. Terima kasih yang berhormat berikut. Saya silakan yang berhormat.